Nama saya Muhammad Safwan. Umur saya saya datang ke sini sebab saya nak merawat masalah mental saya. So terima kasih Merkov Facility sebab ambil saya sebagai pesakit. Terima kasih banyak-banyak. Looking forward to it. Sementara itu, lelaki yang dilapor hilang sejak 13 Mac lalu selepas keluar rumah ditemui maut di Nilai Negeri Sembilan. Rangka seorang lelaki yang dilaporkan hilang sejak November tahun lalu ditemukan di sebuah rumah kedai. Seorang remaja perempuan dipercayai hilang sejak Ahad lalu selepas keluar dari homestay. Dan assalamualaikum, bersama saya Safwan dan kita akan bermain game yang bertajuk Outlast Trial Finale. Siapa yang invite aku ni? Sudahlah. Okey. Aku dah lama tak record. Jadi kali ni aku excited. Aku dah habis main game ni dah di part yang paling last ni. Okey, kalau korang tengok live stream aku, aku ada join live stream orang, aku main dekat dia orang punya map. Lepas tu aku habiskan sikit-sikit dan finally aku dah sampai dekat penghujung game ni untuk season 1. Masanya telah tiba untuk kita membunuh diri. Bye bye. Jumpa lagi rakan-rakanku. Jumpa lagi. Selamat tinggal. Selamat tinggal. Laluan merah ni menakutkan. Aku dah bersedia untuk keluar daripada tempat ni. The trials are inside you now. If you can survive one final test, you can leave this place. This is the hostile womb from which you must claw your way to freedom, to power, to history. You will be a perfect weapon, the most innocent child ever born. You're the future. I am the future. Aku agak nervous dan aku takut. Bila start ni cepatlah. Okay. Farewell Mansion. Alright, kita akan mulakan dengan sebelah kiri, I guess. Mulakan dengan sebelah kiri. Let's go. Pergi depan. Yes sir, yes sir. Doctor say watchful. Okay. Kenapa ada klon kat situ? Nah, ambil lah semua benda-benda private aku. Ambil lah. Aku dah tak kisah. Apa-apa pun kita nyorok dulu. Nyorok dulu. Okay. Itu yang penting. Oh, dia dah datang. Gergasi besar. Jangan cek. Okay. Bisa patah balik punya betul tak? Kita tak sini. Okay. Kena. Yes. Kena. Padan muka dia. Sebelah kanan aku. Cell game. Alamak, kenapa? Big, stupid. Kenapa kau wujud? Oh my god.
No, no, no. You don't. You don't, you don't. You don't. Allah! Aku tak buka habis punya. Aduh. Clone aku pula kacau. Tami, kenapalah clone tidak datang? Tami. Oh lama, kenapa ada dia ni pula? Just run me, love me, run me. Kenapa? Why? Why? Kenapa kau wujud? Alright. Ha! Kenapa ada dalam hari? Kenapa? Terampak, dia terampak. Nice. Terampak bulan dan juga bunny. Alright, let's go. We got this. Bulan dan juga bunny. Tak boleh buka pula. Bulan. Yes. Kenapa? Kenapa? Kenapa keluar pula? Hide and seek. Hide and seek, baby. Hide and seek. Mana bunny? Kau hajar kat situ punya bunny. Masuk rasa ni, masuk rasa ni. Trigger, trigger. Trigger. You can't get away from me. Sini kau. Sini. It fucking hurts. Come on, come on. Come on, come on. Come on. Let's go. Mari, mari. Mari. Aku dah ada trap. Mari. Mari. We just kena keluar je. Mari. Mari. Mana kau? Di mana kah? Keluarlah. Oh my god, are you serious? Macam mana boleh? Terkantoi. There you go. Ha! Ha! Cuaklah. Alright, we got this. We got this guy, we got this. Alright, kita nak pergi mana dulu? Bunny ke Moon? Kita pergi Bunny dululah. Alright, Bunny dululah. What is this? Find your truth. What? Okay, so that's one. That's one. Spider.
Spider. Spider. There's one. Spider. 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 La ilaha illallah. What do you mean, we? What the heck? Go. Throw ke apa? I just can't. Kau ajar betul lah. Kau kenapa kau langgar pintu yang aku letak tu? Aku dah kunci pintu tu. Duduklah Ronnie dengan aku. Yeah. Aku main jalan je. Oh, ni real. Oh. Ambil rosak tu jap. Aku hantar dia ke depan jap. Tak apa, slow and steady, slow and steady. Kita akan sampai. Bapak berdebar gila weh, pak ni. Spider. Diam, spider, spider lah. Spider. Acik kau spider. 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 Nampak tu, nampak tu, nampak tu mamat tu. Spider. Spider. Bagi dia keluar jap. Kita aku masuk. Spider. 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 Woi! Allah! Penipu punya game. Spider, I, Lem. Hey, hold it! Woi, kena! Ya Allah. Sakit loh. Fuck you. Ya Allah, nyawa aku, nyawa aku, nyawa aku. Oh, this is bad, this is bad. This is bad, this is bad. Oh, dia shortcut. That's good. Healing, healing. Aku perlukan healing. Healing. Alright. What? Healing tak ada. Bukan dalam almari ni ada healing ke? Oh, ada lagi. Okay, ada healing. Yes. Yes! Bagi aku, bagi aku. I need that. There we go. Kunci. Alright. Letak just in case. Alright. Okay. Wah! Alright, jangan throw. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Okay.
Aku dah agak dah. Aku dah agak dah. Mesti ada orang datang ni. Aku dah agak. Aku dah agak. Lam. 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 Okay, Lam. Lam. Alright. Lam. Okay. Lam. Okay, ulti aku, okay? Lam. One more. Right, chill, chill, chill. We got this, we got this. Right. Hold, hold, hold. Right. Mampus sama kau, aku gerak dulu. Finally guys, kita dah dekat. Untuk pengakhiran crouch aku. Pernah tak orang escape crouch? Selamat tinggal. Selamat tinggal kawanku. Tak mudah aku pergi. Oh, oh, oh. Bila wajahmu sentiasa di hati ini. Selamat tinggal kawanku. Usah pergi. Tak mudah aku pergi. Oh, oh, oh. Bila wajahmu sentiasa di hatiku. Aku sentiasa di diram dirimu sayang. Apa benda siap rap? Tempat kita mula dan tempat kita tamat. Di mana ada kemauan, di situ ada A1. Kau ingat apa SPM ke apa? Wah, begitu intense way guys. Sejam eh aku kat situ. Okay, korang baby tengok apa minit je. Tapi aku sejam way kat situ. Bapak lah. Mantap. What? No! Selamat tinggal kawan. What do you mean? Tak mudah aku pergi. Oh, oh, oh. Masa tu keluar. Buat kali yang kedua. Yes, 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 yes. We got this, we got this. There you go. Pakai bateri. Minum air. Yup. Teguk. Alright guys, it's time, it's time. It's time, it's time. I'm nervous. Ha. Deep breaths. Ha. Okay. We got this. Jangan buat kesilapan yang sama, okay? You got this. Turun-turun bawah ni. Terus gerak. Apa dulu, Roger? Satsam, Salas! Satsam! Yes! Let's go! Woo! The
pagi mother gooseberry. Kenapa aku tengok orang lain tak dapat pun mother gooseberry? Kenapa aku dapat mother gooseberry? Wah, yeah, finally. Setelah sejam setengah aku terperangkap kat sini. Teruskan, teruskan. Kau mampu pula. Go to the light, to the light of escape. Keluarlah. Aku punya lah excited nak tamatkan benda ni. Oh, kita bangun. Aku tak pernah tengok ending ni. Tak pernah. Aku tengok macam sikit-sikit je. Kita bangun. Kenapa ada bunyi orang menembak-menembak? Yo, ni kat mana ni? Di Casa Ella Impiana, Itali? Tapak kaki, kenapa nak tapak kaki? What do you mean? Close? Oh my god. Kenapa tak ada bayang-bayang? Kenapa aku tak ada bayang-bayang? Ada orang call. Hello? Spider. I am. Kena pakai spek balik. What the heck is this? Oh, Murkoff, kau tak guna. Aku masih di sini. Kenapa? Apa ni? Apa ni? Doktor, tolong. Kenapa injek saya balik? Oh no, apa benda ni? Aku sakit mesti penat macam ni. Masuk balik, apa ni? Recap. Tak guna, ni semua aku punya, aku kehidupan aku yang lama. Nama saya umur saya, saya datang ke sini sebab tolong.